Assalamualaikum. Sekarang masih lagi tempoh PKP tapi aku tak tahu kenapa aku buat kerja gila. Aku habiskan duit aku untuk beli GoPro. So ni GoPro, bukannya ini, ini ataupun ini. GoPro ni sebenarnya jenama ataupun brand. Dia bukannya kategori kamera, dia ni kategori action camera. Okey, dah. Sekarang ni kat tangan aku ni ialah GoPro Hero 8 Black. Sekejap aku masuk bateri tu. Nak dengar dia on tak? Okey, tu bunyi GoPro. Aku dah lama sangat nak beli GoPro ni, even daripada GoPro Hero 4, tapi aku cuma simpan niat je time tu. Bila keluarnya GoPro Hero 5 dengan body form factor yang baru, yang tak perlukan ada water housing, boleh selam ke dalam air hingga 10 meter ataupun 33 kaki. So macam excited lah nak GoPro ni, tapi time tu aku budak sekolah, mana nak cari duit. Okay, lepas tu pada tahun seterusnya GoPro keluarkan GoPro Hero 6 Black dan time tu tak ada apa yang menarik pun. Firmware baru sikit, lepas tu dia ada improve EIS, so dia lebih stable tapi tak ada stable sangat sebenarnya. Mic dia ada wind noise reduction, so audio dia macam lagi okey lah. Kalau duduk kawasan berangin, tak ada bunyi angin yang bising macam GoPro Hero 5. Lepas pada tu, GoPro keluarkan GoPro Hero 7. GoPro Hero 7 ni bukan satu je variant. Dia keluarkan GoPro Hero 7 Silver, GoPro Hero 7 White, GoPro Hero 7 Black, GoPro Hero 7 White Dusk ataupun Special Edition. Yang tu memang limited lah. GoPro Hero 7 ni gempak lah sebab dia ada improve stabilization, iaitu dia tambah Hyper Smooth. Hyper Smooth ni dia macam gimbal lah, gimbal light. Memang smooth lah. So Hero 7 yang banyak-banyak variant ni, spek dia lain-lain. Dia macam bagi pilihan lah, nak yang mahal ke yang murah. Ha, macam tu. Macam alah, macam smartphone lah. Macam Apple keluarkan phone, macam tu lah. Lebih kurang. So GoPro Hero 7 ni ada isu lah sikit. Aku tak nak explain panjang-panjang pasal model lain. Aku nak cakap pasal Hero 8 ni pula. Okay, so Hero 8 ni dia dah improve dia punya Hyper Smooth. So dia ada Hyper Smooth 2.0, which is tak ada isu yang sama macam GoPro Hero 7 tu. So itu satu benda yang bagus. Dia ada feature horizon leveling, maksudnya bila sengit-sengitkan kamera, footage kita masih lagi tak sengit, masih lagi selari dengan horizon ataupun ufuk. Lepas tu dia improve microphone dan banyak lagi lah macam mana yang dia dah advertisekan dalam dia punya advertisement. First impression, mula-mula aku dapat GoPro ni, yang aku perasan ialah lens. Dia tak macam GoPro Hero 5, 6 dan 7 tau. Dia tak ada lens cover dan lens dia nampak pelik sebab dia tak ada benjolan petak ataupun camera bump yang besar macam dulu. Unfamiliar lah dengan design macam ni. Dia tak boleh pakai lens cap sebab tak ada tempat yang nak pegang. Tapi ada je aksesori ganti yang boleh pakai untuk jadikan sebagai lens cap. Jangan risau, aku akan update video baru untuk aksesori sahaja. So jangan lupa untuk subscribe. Lepas tu aku tengok kat bawah kamera ni, dia ada tempat mounting je ni, built in. Smart gila tu. Smart. So senang, macam kalau nak mount kat mana-mana, just tap dan ready to go. Just masukkan, masuk screw. Tak perlu pakai case. Simple. So, dia ada dua physical button, iaitu button capture dengan button mode ataupun switch on off. Screen sama macam GoPro Hero 5 semua tu,
Dia ada satu skrin depan dan skrin belakang. Yang ada satu depan eh. Ini depan. Ha, skrin depan dan skrin belakang. Okey, secara luaran appearance yang paling jelas nak membezakan GoPro Hero 8 dengan GoPro-GoPro lain ialah logo dia. Sebelum ni logo dia ni dia letak kat bawah lens, tapi sekarang ada microphone kot ataupun speaker. Dia dah letak microphone kat bawah tu, so logo dia letak kat tepi. Oh, dulu body dia, dulu aku perasan body dia ni getah tau. Tapi sekarang ni dia macam plastik yang keras, kesat dan pembukaan kasar. Aku tak tahu ini sebenarnya baik ataupun tak untuk nak absorb shock kalau jatuh ke apa. Kat port ni dia cuma ada satu battery slot, satu micro SD card slot dan satu USB port, USB type C. Yes, tak ada HDMI, tak macam GoPro-GoPro yang lain. Ha, kalau korang yang dah biasa dengan GoPro, mesti korang akan perasan kan. Biasanya, bateri dengan SD card pada slot yang asing dengan HDMI ataupun USB. Tapi sekarang ni dia dah satukan. Penutup ni boleh cabut. Yelah, atas sebab-sebab yang tertentu boleh buka lah. Contoh macam nak set up untuk vlog ke, nak cocok mic ke, additional display ke. So, obviously GoPro ni ialah action camera, so sepatutnya action camera mestilah tahan lasak, durable. Tapi lens cover tak boleh remove, tak boleh tukar. What if lens cover dia ni calar? So kalau calar, dah tak boleh tukar lah. Maksudnya tak lasak. Ya ke? Okay, selain tu, mounting dia ni lembik tau. Dia boleh, tak ada lembik, dia macam tak kukuh kalau pegang macam ni. Tapi jangan risau, sebab kalau benda ni patah, boleh tukar. Cuma harga tu korang tengok sendirilah. Dan bukannya boleh buka macam tu je, kau kena buka screw, special screw. So tak boleh buka sendiri, kena buka kat kedai. Kalau macam GoPro sebelum ni, senang je, just tukar casing. Tapi mounting dia ni sebenarnya tak ada masalah pun. Bila kita mount, dia kukuh je. Cuma bila tak ada benda kat tengah tu sebagai penahan kat tengah tu, tu yang jadi lembik. Banyak tu perubahan GoPro Hero 8 ni. Okay last, bateri GoPro Hero 8 ni dia tak sama dengan bateri GoPro Hero 5, 6 dan 7. Sebab dia bukan full black, dia ada tambahan warna biru ke purple. Tak tahu aku betul warna, sorry. Bateri GoPro Hero 8 kalau pakai dekat Hero 7, 5, 6 tak ada masalah, boleh je. Tapi kalau bateri GoPro-GoPro lain tu masukkan ke dalam Hero 8, kita akan kehilangan feature macam 4K 60 ataupun HyperSmooth 2.0 Boost. Sebab yang tu adalah feature GoPro Hero 8 saja. Itulah yang diperkatakan daripada sumber aku yang aku faham. So bagi aku, GoPro Hero 8 ni bukanlah the perfect GoPro sebab dia banyak sangat disadvantages dari segi durability kot. Kalau nak beli GoPro, tak semestinya GoPro Hero 8, kena consider dulu lain. Tapi kita tengok lah pada isu GoPro Hero 8 ni, kalau dah tak ada isu pun pasal dia punya mounting ataupun lens, so the best GoPro lah. Okay, so kalau korang nak tengok aku buat video pasal GoPro ni dengan lebih terperinci, dengan software dia ataupun feature-feature yang ada dalam ni, korang boleh subscribe sekarang sebab aku akan upload video tu dalam masa terdekat. Anyway, thank you for watching. Leave a like, comment dan subscribe. Jumpa lagi dalam video aku yang seterusnya. Ciao. Kenapa aku beli GoPro ni sedangkan phone aku dah barai? Kena upgrade.